anak bawah setahun demam, sesama, batuk, tak ada ubat, betul tak? Okey, jadi apa yang perlu kita buat untuk legakan demam, batuk, sesama ni? Okey, kalaulah petua-petua banyak sangat kita jumpa, ambil lemon, hiris-hiris, perah dalam batap dan kita mandikan bayi kita tu. Betul tak? Okey, tapi sekarang Aizah nak cadangkan jalan mudah, shortcut lah orang kata. Kita dah ada mandian lemon ni. Mandian lemon ni kita boleh terus je apply dekat baby kita. So tak payahlah pergi beli lemon, potong-potong, letak dalam batap dan mandikan. So kalau ada mandian lemon ni, kita picit je terus mandikan bayi kita. Mudah, cepat dan senang. Okey, dia boleh bantu untuk keringkan hingus anak kita, legakan demam anak kita. Biasanya kalau anak kita ada batuk sesama, memang payah kan? Memang tak tahu pun macam mana nak keluarkan hingus tu, macam mana nak keluarkan kahak tu. Jadi kita lah yang kena bantu dia. Macam mana nak bantu dia? Okey, Aizah ada CF Rub ni. CF Rub Balm ni dia bantu untuk melegakan batuk, keluarkan kahak dan juga legakan hidung kita berhingus tu. Biasanya kalau anak kita batuk, ada kahak, bila dia batuk kita akan bunyi kan, bunyi kahak tu. Kadang-kadang bila dia bernafas pun kita berbunyi dah, kan, bunyi dekat sini, bunyi kat sini sebab hingus tu banyak, dia tak reti nak keluarkan. Kadang-kadang kalau tidur malam memang sangat mengganggu sebab dia susah nak bernafas, dia tak reti nak keluarkan hingus tu. Memang kesian kan, menangis, tak lena tidur, hidung tersumbat, batuk lagi. Jadi CF Rub ni dia sangat bantu. Kita applykan dekat anak kita, sapu dekat dada kan, sapu kat dada, kaki. So dia sangat bantu untuk mengeluarkan kahak. Bila anak kita batuk, dia keluarkan kahak. Dan dia juga dia bantu untuk melegakan hingus anak kita. So bila lega hingus tu, dia boleh bernafas macam biasa. Dia sangat membantu dan sangat bagus sangat. Kita juga ada Calm Time. Okey, balm Calm Time ni untuk menenangkan anak kita. Biasalah kalau anak kita demam kan, dia merengek sebab dia tak selesa, badan dia tak selesa. Okey, merengek, menangis. Jadi kita applykan pula Calm Time ni untuk menenangkan anak kita. Kita memang dah reka khas untuk baby-baby boleh guna. Kita dah tahu baby yang bawah setahun ni kalau demam, sesama, batuk memang payah dan tak ada ubat. Jadi kalau anda yang ada anak bawah setahun, Aizah syorkan sangat belilah ni, buat preparation dekat rumah. Kalau anak kita demam, terus je guna, terus je apply. Ataupun tak demam pun boleh je guna untuk mencegah demam. Okey, untuk mencegah demam. Jadi kalau anda nak dapatkan, boleh klik dekat barcode kat bawah tu. Ataupun kalau nak tahu lebih lanjut lagi, boleh juga Project Aizah. Nombor Aizah ada dekat profile. Okey, sebelum tu jomlah follow Aizah untuk dapatkan banyak lagi tips yang menarik. Okey, bye.